Mampus, F. F, bos. Triple kill, mampus. Bos. Pakai alat. Galena nih, bos. Boleh coklat kan? Nah, bosnya udah gila. Kok terus banyak musuh lagi ini mah? Mah tadi terus ditemakan ya musuh Abi. Mampus, mampus, maco. Tamu mau. Thank you.
ampun. Dari situ ampun. Ma, bersudah lo pakai ini kuapiti tembak-tembak jagoan. Lali-lali api tajam. Goyah. Goyah. Dari situ.